Okey, sebelum kita mulakan sesi Q&A kita pada petang ini, berkata kita dengar dulu ucapan khas daripada pengarah kejohanan Corporate Super Rugby, Encik Syamil Bahari. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang sudah hadir pada hari ini. Jadi untuk kedua-dua pasukan Muamalat Bullets dan juga PPTD Patriots dan juga barisan penaja dan juga para media yang hadir pada hari ini. Jadi pada hari ini tujuan kita pada hari ini adalah untuk Corporate Super Rugby Grand Final 2024 yang bakal berlangsung di UM Arena Universiti Malaya pada 2 Mac 2024 Sabtu ini. Jadi pada edisi ini kita akan menampilkan dua pasukan gergasi dalam kejohanan ini, iaitu pertama sekali ialah juara bertahan Bank Muamalat Bullets yang bakal mempertahankan kejuaraan yang dimenangi pada tahun 2022 pada edisi lalu, yang akan bertemu pasukan PPTD Patriots yang buat pertama kali tampil di persidangan final untuk edisi ini. Dan sebagaimana yang telah diberitahu sebentar tadi, Corporate Super Rugby ini pada asalnya bermula pada tahun 2022, yang mana ketika itu dikenali sebagai Corporate Premier Rugby Championship, yang mana tujuan kita menganjurkan kejohanan ini di samping untuk memberikan platform kepada pemain yang berkualiti tinggi yang kita ada di Malaysia untuk beraksi di peringkat tertinggi, di samping itu kita juga nak menyumbang dalam mewujudkan ekosistem rugby dari segi commercialization sukan itu tersendiri. Jadi akhir kata saya lagi sekali nak menjemput semua pada hari ini untuk hadir ke perlawanan akhir kita pada Sabtu ini, yang mana kita akan bermula seawal jam 4 petang menerusi perlawanan pingat gangsa antara TUDM Black Hawk menentang MBDK Majlis Bandaraya Diraja Kelang Royal Town Warriors, yang akan bermula pada jam 4 petang, diikuti pada jam 8.45 malam pertemuan peringkat championship match antara Bank Muamalat Bullets menentang PPTD Patriots. Encik Muhammad Am, okey, kalau itu kan Muamalat Bullets merupakan juara dan kali ini masuk final kedua, final yang kedua berturut-turut. Dan apa expectation Muamalat Bullets untuk final kali ini, sebab untuk final yang sebelum ini menentang pasukan lain dan kali ini dengan pasukan PPTD Patriots? First sekali, alhamdulillah pada tahun ni, edisi kali ni Muamalat Bullets sekali lagi rezeki dapat masuk ke final untuk kali kedua berturut-turut. Dan seperti yang kita semua sudah maklum, Muamalat Bullets pada kali ini dibarisi dengan pemain yang lebih berpengalaman daripada edisi yang terlepas. Dan untuk perlawanan akhir ini, kita semua tahu pada semifinal yang lepas pasukan PPTD mengarungi satu perlawanan yang sangat epik, tapi benda tu sedikit sebanyak tidak mengganggu persiapan tim Muamalat Bullets. Dan kami yakin dan kami sudah bersedia sepenuhnya untuk pada final pada kali ini. Tadi Encik Muhammad Adam dia mention yang Muamalat Bullets dibarisi dengan pemain-pemain pengalaman. Jadi kalau ikutkan dari journey untuk tahun ini, setakat ini Muamalat Bullets masih mengekalkan kemenangan 100% daripada peringkat grouping sampai semifinal. Jadi ada ke faktor lain selain daripada pemain pengalaman itu yang membantu untuk kemenangan Muamalat Bullets dalam perjalanan kali ini? Ya, Assalamualaikum. Aside from this experienced player, we also ada group of players yang very competent and ready to play at any time being called up. And also this experienced player also membantu sebanyak mungkin kepada player-player yang lain ini untuk to be the same level as them. And of course our objective untuk tahun ini akan mengekalkan rekod 100% untuk tournament kali ini. Kita mulakan dengan manager PPTD Patriots, Encik Anwarul Aswad.
Okey, dalam peringkat kumpulan, Muamalat Bullets berjaya menewaskan PPTD Patriots dengan kemenangan besar. Adakah PPTD Patriots merasakan itu satu tekanan besar, especially untuk waktu final nanti? Assalamualaikum dan selamat datang semua. Alhamdulillah, syukur Alhamdulillah, buat pertama kali dah PPTD Patriots melangkah ke perlawanan akhir. Sebenarnya tak dijangka juga lah sampai ke peringkat akhir ni. We just doing our best lah, our team kan. Tapi berdasarkan soalan tadi tu, pasukan kami sebenarnya tak ada tekanan apa pun. Sebab kami bukan defending champion ataupun pasukan besar mana-mana kan. Kami just satu pasukan yang agak baru dalam arena rugby ni. Nombor 2, bagi saya skor tu nampak agak jauh, 46. Tapi itu kalau kita tengok skor. Kalau kita tengok on game punya technical part, actually 80% daripada perlawanan tu dikontrol oleh PPTD Patriots. Itu data lah based on analysis coaching team kami buat. Cuma kami punya finishing move tu tak dapat untuk di convert jadi point. Hanya dapat 6 point je. Tapi kalau based on apa yang kami study ni, apa potensi untuk try itu tinggi. Sebab lebih kurang hampir 60 minit kami berkampung di line 32. Line 32 tu maksudnya di bawah post lawan lah. Cuma kami tak boleh nak bawa try masa tu. Dan benda tu lagipun berlaku di pada game yang pertama. Dan kita dah analisis beberapa finishing move dan beberapa technical part yang kita tengok. Dan kami yakin lah untuk final ni benda sama akan berlaku lah. Kita masukkan PPTD Patriots, Encik Syarif Nur Hidayat. Dalam perlawanan separuh akhir lalu, PPTD Patriots berjaya menewaskan Royal Town Warrior dengan kemenangan tipis sekarang 16-15. Jadi apa faktor yang menyebabkan kemenangan seperti itu? Assalamualaikum, selamat datang. Faktor kemenangan kami pada peringkat separuh hari itu saya rasa adalah kerjasama antara pemain PPTD Patriots. Kalau ikut data pun kita punya defending clean lebih kurang 180 tackles were made dalam game tersebut. So dia menunjukkan yang secara defensif kami sangat aktif kan. And then semangat juang pemain kami pun boleh saya puji lah. Dan kalau ikutkan kita orang yang Muantan tu bermain dengan hanya 12 orang, 3 orang kena yellow card. So kita dapat juga continue bertahan. Kalau lawan tak dapat nak overcome lah, cuma dia dapat juga point last minute tu based on our mistakes lah. So saya harap kami as a team dapat continue effort defensive to going to the finals nanti. And saya rasa kita dapat bagi bentangan yang baik lah untuk final ni. So soalan saya untuk defending champion. Tadi PPTD kata dia orang akan turun nothing tulus cover pressure. So untuk Muamalat Bullets, adakah pressure itu di camp pasukan Muamalat Bullets atau macam mana? Bagi saya, bagi tim kami lah. So semestinya bila kita defending champion, mesti tekanan tu ada, selalu ada dekat kami. Tapi kami take it as a challenge. Dan saya percaya dengan preparation yang lebih kurang 2 bulan lebih yang dijalani oleh tim Muamalat Bullets dan diwarisi yang seperti saya cakap tadi dengan pemain-pemain pengalaman, kami akan take it as a challenge untuk kami perform dengan lebih baik untuk pada final ni. Dan kami akan menjanjikan satu persembahan yang menanjungkan pada final pada kali ini. Terima kasih. Ada update mengenai injury player? So far ada 2-3 orang injury player, especially kami punya key player, tapi dengan dia punya rawatan semua, kami yakin key player kami dalam 2-3 orang tu dapat beraksi pada pentas final pada kali ini. Untuk PPTD, the best squad yang turun ke final itu macam mana? Kami memang akan turunkan the best team yang kami ada, sebab tu last game untuk campaign ni lah.
untuk injury update tu sebenarnya 7 orang kami injury, serious injury lah, sebab laluan kami tu pun agak berliku sebab MPK, NDBK Kelang tu sebenarnya favourite team lah yang ke final, dan team kami player upset lah, make upset at semi final tu. Ada 6 player, tapi saya yakin lah dengan that squad kami benda tu tak ada masalah. Banyak belajar daripada kekalahan pertama tu hari? Sangat banyak actually, sangat banyak. Dia akan jadi macam kita pegang game tu pegang lah. Tapi situasi sport memang begitu kan. Ada kala macam lawan MPK tu actually kami tak pegang mungkin, tapi menang. Macam tu lah. Adakah injury tu menurunkan motivasi JPL? Saya rasa motivasi tak, actually lagi meningkat lah, sebab second pelapis ni memang tunggu peluang ni untuk main kan? Dan bila ada first team yang injured, ini peluang dia untuk shine lah. So dia gunakan, sepatutnya dia gunakan peluang ni untuk dia lagi make shine untuk mungkin call up national kan. Ada berita bila kata boleh 3 orang? Seorang ACL tu 3 bulan lagi paling kurang lah. Tangan patah, so memang tak sempat lah nak main final, memang tak sempat. Saya nampak tuan nampak passionate, nampak motivasi tinggi, dan dapat kejutkan favourite sebelum ni MPDK juga. So kalau dekat atas pada rugby tu sebenarnya, adakah semangat ni sebenarnya boleh mengatasi kekuatan pasukan lawan? Bukan saya betul. Saya sebenarnya apa resipi pasukan yang saya and the team bawa lah. Sebenarnya kami bukan bermula di sini. Kami sebenarnya bermula daripada Piala Agong tahun lepas, tim Putrajaya tu, di mana kami set up awal. Dan sebenarnya untuk preparation Piala Agong tahun ni, Piala Kebangsaan tahun ni, inilah one of dia punya match lah, game time untuk player Piala Agong tahun 2024. And majority dia dalam 70 hingga 80% adalah player yang sama datang daripada yang kami main final tahun lepas kalah berjarak ini. So momentum tu kami teruskan, dan tactical tu dah mudah lah nak lagi adapt. Cuma dia lagi, player kami lebih matured lah. Semangat diorang memang dah sama, togetherness and brotherhood tu always lah yang kami terapkan. Dan kalau kalah pun tak ada masalah. Segi hadiah mungkin kemenangan? Sorry? Hadiah mungkin tahun ni ada berbeza daripada persaingan dari segi hadiah kemenangan mungkin ada perbezaan. Okey, dari segi hadiah kemenangan kita mengekalkan lagi jumlah hadiah kemenangan yang sama macam tahun lepas. In fact, kita bermula 10, sebenarnya kita tambah 15. Jadi tahun ni kita ada 15,000 bagi juara kejohanan, dan juga untuk naik juara 10,000. Untuk naik juara diikuti tempat ketiga yang akan juga berlangsung pada hari yang sama, 5,000. Jadi dengan prize pool yang ada tu, bagi saya dia memberikan satu motivasi juga untuk industri sukan rugby itu sendiri, yang mana ini adalah salah satu cara untuk kita cipta peluang untuk menaikkan lagi value sukan ni.